Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi wa kafa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladhi wa ba'd Muslimin muslimah in rahmati Allah sekalian Surah kita akan bicarakan pada hari ini adalah surah Az-Zumar Surah yang ke-39 uh, Mengandungi 75 ayat diturunkan di Mekah Surah Az-Zumar ini berarti rombongan ataupun pasukan ataupun batch di dalam uh, ayat yang ke-71 dan ke-73 Allah Taala menyebutkan wasiqal ladinat wasiqal ladina kafaru ila jahannam zumara Dan dihalau golongan orang-orang yang kufur kepada Tuhan mereka itu ke dalam neraka secara bergerombolan. Dan dua ayat setelah itu Allah Taala mengatakan wasiqal ladinat taqaw rabbahum ila al-jannati zumara. Dan golongan orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala yang bertakwa kepada Allah itu dibawa ke dalam syurga secara berpasukan. Jadi daripada sini surah ini diambil namanya Zumara, surah Az Zumar. Di dalam surah ini secara umumnya Allah Taala menunjukkan ataupun menggambarkan bagaimanakah keadaan orang-orang Muslimin ataupun orang-orang hamba Allah Subhanahu Wa Taala setelah daripada keadaan mereka dihisap. Orang yang, yang mu'min itu bagaimana keadaan mereka dan orang yang kafir itu bagaimana keadaan mereka di hari akhirat. Ini termasuk daripada perkara-perkara yang ghaibiyat ataupun eskatologi, benda yang kita tidak dapat tengok pada hari ini ataupun kita tidak dapat nak buktikan. Dan Allah Ta'ala juga menggambarkan keadaan manusia bila mana mereka ini berada di dalam kesukaran, barulah mereka ini akan mula mencari, mencari Tuhan mereka. Dan satu perkara penting ataupun satu poin penting yang menarik untuk kita bahaskan di dalam ayat ini ialah Allah Ta'ala menyebutkan Lau arad Allah an yattakhid waladan lastafa mimma yakhluqu Kalaulah Allah Taala ingin mempunyai anak, nescaya Allah Taala akan memilih mana-mana daripada makhluknya yang dah ada yang dia ciptakan untuk dijadikan sebagai anak bagi dirinya. Maha suci Allah Subhanahu Wa Taala daripada memiliki anak, bahkan Allah Subhanahu Wa Taala itulah Tuhan yang Maha Esa yang amat kuat kuasanya dan kekuasaannya itu mengatasi segala macam perkara. Di dalam uh, ayat ini adalah satu bentuk uh, templakan ataupun refutation kepada orang yang uh, menganggap bahawasanya uh, Allah Taala itu mempunyai mempunyai anak. Sebagai contoh di dalam surah uh, surah An-Nahl uh, Allah Taala menyebutkan uh, Allah Taala menghikayatkan uh, perkataan kaum musyrikin yang mengatakan bahawasanya waja'aluna lillahi banat mereka itu korongan orang, orang musyrikin menjadikan malaikat itu sebagai anak perempuan bagi Allah Subhanahu wa taala waja'alul malaikata alladhina hum ibadur rahman inasa eh, mereka menjadikan malaikat yang mana merupakan makhluk merupakan hamba kepada Allah Subhanahu wa taala itu sebagai anak perempuan bagi Allah Subhanahu wa taala manakala orang-orang orang-orang uh, uh, Nasrani dan juga orang-orang Yahudi menjadikan uh, Nabi Isa dan Nabi Uzair itu sebagai anak bagi Allah Taala mereka menyebutkan wa qalatil Uzair ibn Allah wa masih nasara al masih ibn Allah Orang-orang Yahudi mengatakan bahawasanya Uzair itu adalah anak Allah manakala orang Nasrani mengatakan bahawasanya al masih Isa itu adalah anak Allah Subhanahu eh? wa taala ini adalah satu perkara yang mustahil eh, Kerana Allah Ta'ala berfirman di dalam kalamnya yang qadim Iaitu Al-Quran eh? Bahawasanya kul Allahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad allah taala tidak mempunyai anak dan dia juga tidak diperanakkan berarti tidak mempunyai bapa dan seumpamanya maka lanallahi ayyattakhil min waladin Subhanahu tidaklah layak bagi allah taala itu untuk mempunyai anak kenapa tuan-tuan kerana mempunyai anak ini merupakan sifat bagi makhluk bukan sifat bagi allah subhanahu wa taala bukan sifat bagi tuhan pencipta makhluk kerana bagi orang yang mempunyai anak kerana bagi manusia orang yang tidak mempunyai anak itu adalah satu sifat kekurangan. Eh? Manakala mempunyai anak itu adalah sifat sempurna bagi seorang manusia. Tapi sebaliknya bagi Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai anak itu adalah sifat ketidaksempurnaan. Nah, kita ahli sunnah wal jamaah menafikan ketidaksempurnaan bagi Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu mempunyai anak. Bahkan kita juga menafikan kemungkinan untuk berlaku tidak sempurna bagi Allah Taala, yaitu kemungkinan untuk ada anak juga kita nafikan. Kenapa? kerana mempunyai anak bagi Allah Subhanahu Wa Taala ini termasuk di dalam perkara-perkara yang mustahil. Mustahil apa? Mustahil kerana disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam kalamnya yang kadim, iaitu Allah Taala tidak mempunyai anak. Jadi ini adalah satu perkara yang sangat-sangat penting untuk kita renung-renungkan. Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan dalam Al Quran, In takfuru, fa inna Allah kaniyun Kalaulah kamu itu hendak kufur, tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas nikmat-nikmat pemberian maka sesungguhnya Allah Taala itu maha kaya Allah Taala tidak memerlukan pun kesyukuran kamu ibadah kamu sembahan kamu dan seumpamanya dan Allah Taala tidak meredai bagi hambanya itu untuk kufur Allah Taala tidak menginginkan Allah Taala tidak reda hambanya itu kekal di dalam kekufuran kekufur kufur kufur agama itu keluar tidak tidak masuk kepada Islam tidak tidak menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala wa intashkuru yarbahulakum kalaulah mereka itu kalaulah kamu itu bersyukur kepada Allah Taala nescaya Allah Taala akan redha kepada kamu seperti yang disebutkan kepada para sahabat radhiyallahu anhum wa radwan mereka itu redha kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah Taala redha kepada mereka dalam arti kata mereka bersyukur dengan segala nikmat yang Allah Taala berikan kepada mereka dan mereka bersyukur di atas ujian dan ditimpakan kepada kepada mereka yang mana mereka ini merupakan anak didik prentis kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mencapai tahap keimanan yang tertinggi eh, di bawah asuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam secara langsung dan Allah Ta'ala mengatakan wala taziru waziratun wazra ukhra dan seseorang itu tidak akan menanggung dosa dosa orang lain eh, seseorang itu hanya akan menanggung dosa-dosanya sendiri dan tidak akan memikul dosa perbuatan orang lain berarti apa setiap orang itu menanggung eh, mempunyai tanggungjawab masing-masing kalau kita melakukan kemungkaran kita akan menanggung dosa kemungkaran kita dan kalau kita melakukan kebaikan kita juga akan uh, mendapatkan uh, ganjaran daripada daripada perkara yang kita perkara baik yang kita lakukan. Suma ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kemudian kepada Tuhan kamu lah. tempat kamu akan kembali dan Allah Taala akan memberitahu kamu apakah yang telah kamu lakukan di atas muka bumi dahulu. Eh, sesungguhnya Allah Taala itu Maha mengetahui setiap apa yang berada di dalam hati hati kecil kamu. Jadi ini sebagai salah satu pengajaran bagi kita untuk kita senantiasa berada di dalam basirah, berada di dalam uh, kesedaran bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala ini senantiasa memerhatikan kita, setiap gerak-geri kita itu di dicatatkan, direkodkan oleh malaikat hafadah, malaikat uh, malaikat rakib dan Atid, malaikat mencatat kebaikan dan mencatat keburukan. Tidak ada sesuatu pun yang terlepas daripada catatan daripada pemerhatian mereka la yal fi dhomin qawlin illa ladaihi raqibun atid tidak ada satu pun daripada qaw yang uh, perkataan yang keluar daripada mulut kita melainkan dicatat oleh malaikat malaikat raqib dan atid maka ini uh, sebagai satu renungan untuk kita senantiasa berhati-hati dalam uh, berkata senantiasa berhati dalam melakukan perbuatan bahkan senantiasa berhati-hati di dalam setiap khawatir ataupun lintasan-lintasan hati yang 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 lintas yang yang lalu di dalam hati kita untuk senantiasa menjaga semuanya ini dari, daripada selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Semuanya harus kita lakukan kerana Allah Subhanahu wa taala. Murni kerana Allah Subhanahu wa taala aku solat kerana diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, aku bersedekah, aku aku belajar dan segala apa aku bekerja dan seumpamanya itu semuanya kita lakukan kerana menurut perintah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ini dapat memberi sedikit sebanyak pengajaran kepada kita wa billahi hidayati wa taufiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh